Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh And good evening guys Selamat malam semua Untuk hari ini guys Okay we are going to discuss This topic uh, Kalau you guys tengok dekat bawah ni eh Why is it important To know When the sudden increase of IE occurs for an element Okay guys Kalau you guys masih ingat lagi Dalam lesson kita yang lepas kan uh, kita uh, membincangkan tentang trends in ionization energies kan di mana uh, dalam lesson yang yang terakhir ni eh, ataupun your, your previous lesson uh, saya telah perkenalkan kepada you all tentang successive iis eh, successive ionization energies okey contoh ni eh so i'm going to use this example right guys so, jadi you guys boleh tengok dekat screen eh okey so katakanlah dekat screen you all sekarang ni ada three elements Ha, uh, ada tiga elemen. Kita ada lithium, beryllium and boron. Okay. So let's start with lithium dulu guys. Kita tengok lithium dulu eh. Okay. So lithium guys. Kalau kita tengok dia punya proton number. The proton number of lithium is 3. Kan? Dan kalau kita write down its electron configuration. Uh, it should be 1s2, 2s1. Okay. So right now we are talking about ionization energies ataupun to be exact we are we are actually discussing tentang successive ionization energies kan. Okay guys kita tengok untuk lithium eh. Right. Untuk lithium the first electron is removed from which orbital? Can anyone please tell me from which orbital the first electron was removed? Untuk lithium jadi lithium plus. Daripada mana? s yes daripada 2s ah ha, daripada 2 s orbital kan okey dan kita ulang balik sekali lagi kenapa uh, this electron was removed from 2s because 2s orbital here is the outermost orbital ataupun kita katakan 2s ini berada di dalam outer shell kan kalau you guys tengok dekat lithium ni dia ada dua shells there are two shells kan 2s ni dalam n2 So N2 ini adalah outer shell. 1S berada di dalam N1. So N1 here adalah inner shell. Okay, inner shell. Okay, kenapa kita kena kenal benda ni? Sebab successive IE ni, okay, kita tahu kan, uh, in the previous lesson, kita, saya dah explain kepada you all, IEs, kalau kita tengok eh, turutan dia, first IE, lower than second, second lower than the third, third lower than the fourth kan dan seterusnya. Tapi guys, walaupun trend dia kita nampak IE akan semakin menaik kan. Tetapi guys, ada keadaan di mana tiba-tiba tiba-tiba berlaku apa? Berlakunya sudden increase in IE. Ataupun kita katakan berlaku sudden jump, berlaku perubahan yang sangat ketara dia punya peningkatan IE tu. Okey, kenapa? Sebab dia dah mula melibatkan apa? Mula melibatkan elektron which is removed from inner shell. Okay, kalau kita tengok contoh litium ni kan, guys, ni, cuba tengok contoh litium ni. The first electron is removed from 2s. Okay, kalau you guys tengok dia punya energy needed, inilah dia, guys, 520 kilojoules per mole. See, ini, this is the energy needed untuk remove, sorry, untuk litium atom remove the first electron so that elect, uh, lithium boleh jadi Li plus. Kan? The first electron remove. Okay. And then, lah kalau katakanlah kalau dia dah buang eh, so maksudnya 2S ni dah empty lah. 2S ni jadi kosong. So, no more electrons in 2S. Jadi, 2S dah tak ada, dah kosong. Okay. And then, the second electron to be removed. Daripada mana? Ah, ha, The second electron is removed from 1S. And guys, guess what? 1S actually berada di mana? Berada di dalam inner shell. Okay, dan kenapa kita sangat tekankan tentang inner shell ni kan? Sebab elektron yang berada dalam inner shell adalah elektron which are closer to the nucleus. Guys, bila closer to the nucleus, apa berlaku? Of course, attraction between the nucleus and the electrons are stronger kan stronger attraction so that's why when it comes to removal of electrons from the inner shell kita akan dapati akan berlaku perubahan ie yang sangat ketara yang sangat obvious kita boleh nampak dia punya gap tu dia punya difference sangat besar yang kita sebut sebagai sudden increase okey buktinya guys cuba kita tengok untuk lithium eh nampak first ie just 520. Nampak tak? But when it comes to the second IE, nampak apa berlaku? From 520, dia dah jump, a very big jump, daripada 500, dia dah jump to 7,000 guys. 7,297 kJ per mole. Maksudnya berlaku apa? Ni kita sebut sebagai, there is a sudden increase in IE when the second electron is removed. Ya, nah, nampak tak? Maksudnya dalam lithium ni, when the second electron is removed, maka akan berlakulah sudden increase in IE. Okay, the question is why kan? Why? Kenapa? Sebab this second electron is removed from mana? Remove daripada mana? Guys. 1S. No, saya tahu 1S. Remove from 1S tu dalam mana? Inner electron. Ah. okay. Bukan inner electron what uh, because uh, the second electron is removed from the inner shell okay second electron is removed from the inner shell okay kalau you nak sebut inner electrons kena sebut macam ni boleh juga kau nak guna inner electrons kalau juga kalau you nak sebut inner electrons you kena sebut dia macam ni tau the second electron is the inner electron ada dua lah. Ada dua pilihan uh, statements yang you guys boleh tulis. Sama ada you nak tulis because the second electron is removed from inner shell Ataupun you guys can write it as uh, the second electron is the inner electron. Sebab elektron yang berada dalam inner shell, inner electron lah kan. Okay ada dua cara eh, untuk kita nak menjawab uh, benda ni lah. Okay jadi sekarang kita tahu apa uh, untuk lithium ni guys inilah dia dekat sini eh nampak. Bermula untuk uh, elektron yang kedua berlakunya sudden increase kan in air. So apa conclusion kita boleh buat dekat sini guys kalau second electron adalah inner electron, so yang satu dekat luar ni apa? What do we call this one electron dekat luar? Yang tidak berada dalam inner shell? Outermost electron? Ah, outer electron lah ataupun uh, outermost electron, atau outer electron kan? Kita ke sebut sebagai outer electron. And guys, keep in mind, lithium is a main group element kan? Main group element. Main group element, dia punya outer sama dengan Sama dengan Elektron apa? Electrovalence Yes, sama dengan valence electron Jadi sekarang kita tahu Lithium ada one outer electron Lithium ada satu valence electron So therefore guys Lithium belongs to which group? Which group? Ingat lagi tak? Group uh, represented by apa? Group kita tengok daripada valence Elektron kan So maksudnya kalau lithium Ada satu valence elektron Maksudnya apa Lithium dalam satu Yes Group satu ataupun group one Nampak tak guys See Tu kepentingan dia you guys belajar successive IE ni Dimana Once kalau kita dah tahu Kan kita dah tahu dekat mana start berlaku Sudden increase tu guys kita dah boleh kita dah boleh uh, tentukan dah. maksudnya bila berlaku sudden increase maksudnya apa tahu elektron yang previously yang dikeluarkan tu itu semua adalah outer electrons. Nah, maksudnya bila start saja berlaku sudden increase ni eh, daripada first tu tiba-tiba katalah dekat uh, mana kan dia berlaku sudden increase kan so kita boleh tahu dah maksud elektron yang yang dibuang itu dah mula diambil daripada sebelah dalam shell ataupun kita katakan itu adalah inner elektron. Jadi from there, kita boleh tentukan uh, At elemen itu ada berapa valence. So once kita dah tahu dia punya valence, bolehlah kita tahu apa. Kita tahu dia punya group. Nampak tak? Uh, itu kepentingan dia guys. Kenapa kita kena tahu eh, di mana start berlakunya this uh, sudden increase of this ionization energy. okey tak apa. Kita tengok pula contoh beryllium eh. Okay guys, cuba tengok beryllium. You rasa beryllium ni, dekat mana mula berlakunya sudden increase in IE. Cuba tengok table ni. Guys, cuba tengok untuk beryllium. Beryllium. Di mana? Is it first to second, second to third, third to fourth? First to second. First to second? Are you sure? First to second? Second to third. Ah, okay. Okay. Nampak tak? Sekarang ni you guys, you guys nampak tak apa berlaku? Sudah mula ada keraguan Eh, kat mana eh? Kat mana berlaku sudden increase ni? Eh? Uh, oh, sec uh, first dengan second nampak macam Eh, yeah, lepas tu eh, second dengan third pun nampak macam Berlaku sudden increase kan? Okay Guys, ha, ni saya nak share dengan you all Actually there is a tips Haa, ada satu cara Dan cara ni, dia tak wajib tau you kena tulis dalam you punya jawapan ataupun dalam punya assignment tak tak wajib we nak tulis cara ni. Cuma ini salah satu cara untuk kita nak buat apa tau? Untuk kita nak check. Ha, kita nak check dekat mana mula berlaku sudden increase. Okey, cara dia apa? Kita akan gunakan ratio. Ha, kita guna ratio guys. Okey, macam mana eh cara dia macam ni. Ha, sekarang kita tengok untuk beryllium eh guys. Jadi caranya adalah okey macam ni. Kita akan buat untuk beryllium eh. Okay first Apa tau kita buat Okay first kita kira dulu ratio Second to first Ni tu guys macam ni Second IE To first IE Cuba you guys dapatkan dia punya ratio berapa ha, Jadi 1757 Divide by 900 Can someone please calculate this for me Dapat berapa 1757 Bahagi dengan 900 ada tak yang nak kira? 1.5 1.952 1. 1 One point, ah, okay, betul 1.952 kan? Okay ah, Ini untuk second dengan first Okay, next apa kita buat? Third dengan the third dengan second pula guys Cuba kita kira ratio between third IE dengan second IE. Ha, ah, maksudnya berapa ni? 1, 4, 8, 4, 0 divide by 1757. Cuba you guys calculate this pula berapa? 14840 bahagi 1757. Ah uh, dapat tak 8.45, betul? Mm. 8. Betul. Betul. Uh, uh, ataupun 8.446 lah kan? 8.446. Nampak tak? Ini nilai dia. Okay. next kita tengok pula untuk fourth IE two third IE kan. Okay, saya buat dekat atas ni eh. Fourth IE, two third IE. Nah, cuba kira pula 21K, 21,000 divide by 1400, sorry 14,840. Cuba you guys calculate this pula dapat berapa. Hmm, dapat berapa? 1.415. Okay, ya, yeah, betul. 1.415. Okay. So, once kita dah calculate all of this ratio, guys apa yang kita akan buat tau? You guys look for the biggest ratio. Mana? Biggest ratio. From from which IE to which IE? 2 to 3. Yeah, from the second IE to the third IE nampak tak? Ni ratio dia paling besar kan? Orang Melaka kata paling besar. Paling besar kan? The biggest. Okay, the biggest ratio. See, kita tahu dah. Kalau ini the biggest ratio, maksud dia apa? Dekat sinilah berlakunya Sudden increase of ionization energy So right now kita tahu Dalam beryllium Bila mula berlaku sudden increase Apabila the third electron is removed Nampak tak guys So maksudnya bila third electron is removed Akan berlakunya sudden increase of IE So therefore kita boleh kata apa Kita boleh katakan Guys untuk uh, beryllium ni eh Okay, maksudnya the first two ini, the first two electrons are the inner electrons, sorry, are the outer electrons, sorry, ataupun valence electrons, dan the remaining two electrons adalah inner electrons. Okay, so kalau kalau kita nak tengok eh, sebenarnya, nampak tak? Even though kita tak tulis electron configuration pun guys, kita boleh tahu. Ha, uh, nampak tak? Itu dikatakan kepentingan untuk you guys tahu eh, tentang successive IE ni dan di mana ataupun bila berlakunya uh, sudden increase. Nampak tak eh? So di mana walaupun kita tak tuliskan electron configuration, still kita boleh tahu. Okay. Kenapa saya saya terangkan benda ni guys? Dia macam ni tau. Table yang dekat depan ni all sekarang ni tak ada masalah sebab kita tahu elemen tu apa. Kita tahu lithium, kita kita kenal beryllium, kita kenal boron. Tapi kadang-kadang guys, dalam soalan, dia bagi apa tahu? Dia akan bagi pada you all satu successive IEs untuk suatu unknown element. Ha, dia bagilah apa? P ke Q ke R ke S ke kan? Satu unknown element. So kalau unknown element, agak sukar lah kalau kita terus nak buat electron configuration sebab kita tak tahu element tu apa. Kita tak tahu proton number dia berapa. Kita tak tahu macam mana nak menulis dia punya electron configuration. The only information yang diberi pada kita hanyalah data untuk successive IE. Nampak tak? Ha, tapi daripada situ, walaupun kita tak tahu elemen tu apa, sebenarnya kita boleh tahu. Ha, dia ada berapa valence, dia ada berapa inner electrons kan. Kita boleh tahu sebenarnya daripada uh, successive IE di mana kita akan tentukan benda ni lah. Kita akan tentukan dekat mana berlakunya sudden increase of IE tadi. Okay. Alright. So kalau kita balik semula pada beryllium ni guys. Ha, nampak tak? Kalau kita tengok daripada dia punya electron configuration, kita dah tahulah kan. Nampak? 1s2, 2s2. Maksudnya, the first two electron, kenapa IE dia rendah? Disebabkan oleh the first two electrons were removed from 2s orbital. Dan 2s orbital ini adalah dalam outer shell. Nampak tak? Sebab itu when it comes to the third electron, berlakunya sudden increase of IE. Sebab apa? Sebab the third electron dah mula diambil untuk dibuang daripada 1s orbital. Dan kita tahu 1s ini berada di mana? 1s ini berada di dalam inner shell. So that's why when it comes to the third electron, there is a sudden increase of IE. So ini menunjukkan apa? menunjukkan the third electron in beryllium is removed from the inner shell ataupun kita boleh katakan the third electron in beryllium is the inner electron. Okay. So that's why uh, berlakunya eh, kita katakan sebagai sudden increase of IE. Okay guys. Seterusnya. Uh, kita tengok pula untuk boron. Uh, boron. Kita rasa kat mana berlaku sudden increase? third to fourth Kat mana? Second to third ke? Third to fourth. Ah, ha, third to fourth kan? Okay, ini kita dah boleh nampak dengan jelas nampak tak? Obviously dah nampak daripada uh, 3,000 lebih terus dia jump kepada 25k kan? So daripada sini kita dah boleh nampak dah. Cuma kadang-kadang bila -kadang, uh, bila kita nak, guna, kita nak guna ratio itu adalah apabila kita ada suatu data yang dia punya kenaikan tu kita tak tak susah nak determine secara tengok dengan mata tak tak apa nak nampak kan so kita kena guna ratio tapi seperti mana yang saya beritahu tadi calculation ratio itu bukanlah sebahagian daripada kita punya jawapan sebenarnya kan dengan pula you kata uh, bila you buat explanation you kata oh uh, you kata apa ni uh, contohnya lah you kata apa fourth electron is removed from inner shell, sebab apa? You kata reason ni because ratio memberikan nilai yang tinggi. Bukan itu jawapannya sebenarnya. Jawapannya tetap, kenapa force electron itu mempunyai uh, berlakunya uh, sudden increase in I? you kena tetap juga you kena cerita pasal because the force electron is removed from inner shell ataupun the force electron here adalah inner electron. Uh, yang ratio itu sebenarnya sebagai panduan, okay. You mark my word eh. Uh, panduan ataupun guide untuk you all nak tentukan sekiranya berlaku macam lah berlaku uh, macam kes beryllium tadi kan uh, tak nampak sangat dekat mana uh, tak nampak sangat dekat mana tapi sebenarnya kalau kita tengok beryllium ni pun sebenarnya boleh nampak kan daripada 2000 dia jump ke 14000 kan tapi tapi ada juga kes tau di mana dia punya data IE tu tak tak begitu obvious sangat tau ha, itu memang kita kena kira guna ratio guys. Eh? Jadi kalau untuk kes boron, kita tahu inilah antara third dengan fourth. Meaning that guys, the fourth electron ini adalah inner electron. So the first three electrons adalah outer electrons ataupun valence electrons. Dan kalau kita tengok pada boron punya electron configuration, betul lah. Nampak tak? Boron eh. Kita tengok boron eh. Z dia lima. So 1s2, 2s2, 2p1. So, ini adalah outer shell. N2 kan? N2 adalah outer shell. Okay, for those yang masih lagi tertanya-tanya macam mana saya tentukan outer shell ni? Kan saya dah beritahu sebelum ni, outer shell adalah guys apa? The highest N. Tengok N yang paling besar. Jadi dalam boron, the highest N is 2. Jadi tak kisah whatever elektron yang berada dalam N2. So elektron tersebut adalah outer electrons. Okay, untuk boron eh. Jadi sekarang ni kita tahu boron ada berapa outer electrons. Kalau tengok daripada electron configuration, ada berapa? 3 kan? 3. Oh. 3 ha, three outer electrons. Jadi nampak tak? Bila data yang diberi pun juga menunjukkan apa? See, the first electron remove rendah. Second, dia naik sikit. Third IE naik sikit tapi bila sampai kepada elektron yang keempat dibuang, dikeluarkan, berlakunya sudden increase. Nampak daripada 4,000 terus dia mencanak naik jump, jump, very big jumps kepada 25K. Nampak tak? So, itu dikatakan berlakunya sudden increase in IE. Kenapa? Because untuk boron, its fourth electron is removed from, from mana guys? From mana? From where? What's the word? In the, yes. Inner shell. Yes, it's moved from inner shell. Okay, ataupun you boleh tulis uh, because the fourth electron is the inner electron. So that's why, uh, untuk case boron, dia punya sudden increase of IE. Okay, berlaku pada elektron yang keempat ni eh, yang dikeluarkan. Okay guys, jadi daripada uh, these three examples, So you guys dah nampak kan, kenapa pentingnya, why is it important, kan, to know when the sudden increase of IE occurs for an element. Okay, kenapa? Sebab guys, kita boleh tentukan apa. Nampak? Because from this uh, sudden increase of IE, yang pertama kita boleh tentukan sebenarnya electron configuration of an element. Nampak? Dan yang kedua guys, kita juga boleh tentukan its position in the periodic table. Nah, jadi siapa kata kena rujuk periodic table guys? Tak payah. Kita tak payah tengok periodic table pun. Kita boleh tahu elemen tu kat group mana. Kan? Apa electron configuration dia without referring to periodic table. Nampak tak topik ni walaupun tajuk besar dia 3.0 periodic table kan tetapi sebenarnya you all tak boleh refer periodic table dalam exam kan ha, tapi ada cara dia ha walaupun kita tak boleh tengok tapi kita boleh tahu ha sebab tu saya kata tak perlu you guys nak hafal periodic table tu kan yang penting kita tahu cara dia kan ha, ada beberapa cara kan okey jadi itu dia. eh apakah uh, yang kita akan bincang pada Uh, sesi kita malam ni lah nanti kejap lagi uh, Kita akan discuss a few questions eh, Yang berkaitan dengan uh, Successive IE Dan juga uh, sudden increase of IE ni guys Okay Jadi basically uh, inilah dia eh, Kita punya perbincangan lah okay. Dan suka saya nak ingatkan dekat sini guys Untuk uh, Pasal successive IE ni guys eh, Ini successive IE yang kita, yang kita Sudah bincangkan ni Untuk your syllabus dia hanya untuk Main group sahaja okay for main group elements only so you guys tak perlu nak risaulah takut dia tanya pasal transition transition element ke tak ada tak ada no worries ni eh. tak payah tak payah nak risau sebab untuk successive ie ni dia akan tanya untuk main group sahaja so main group adalah group berapa daripada group 1 group 2 lagi mana 13 14 15 16 17 18 jadi ini sahaja eh dia tak melibatkan transition Elements guys. Alright. Kita teruskan. <coughs> okay. Sikit, sikit lagi eh. So, sebelum kita discuss uh, soalan. Contoh-contoh soalan. Okay. Jadi basically eh. What can we identify from the successive IE of an element? So basically ada dua lah. There, there are two things that we can identify from this uh, successive IE. So what are those two? Okay. The first is guys we can deduce the number of valence electrons. Betul tak? Yang kita buat tadi tu. Ha, ingat kan tadi yang litium, beryllium, boron tadi Si daripada situ kita boleh tahu Contohnya litium ada berapa valence Boron ada berapa valence kan Ila Beryllium ada berapa valence Elektron, nampak tak Okay, itu yang pertama eh What can uh, we identify from this Successive IE Okay guys, sebelum kita pergi pada yang kedua tu uh, saya, nak, nak, saya nak sentuh sikit Kalau you guys jumpa soalan uh, Sorry, dalam soalan ada perkataan ini deduce. Ha bila jumpa perkataan deduce dalam apa-apa soalan you guys tak boleh jawab just bagi jawapan saja macam tu. No, you guys kena explain. Normally kalau deduce ni dia akan datang dengan explanation. Ha kau tak silap saya you punya assignment pun ada soalan yang menggunakan this uh, apa ni uh, keyword ni deduce. Jadi bila deduce bukan setakat you just nyatakan saja tetapi you kena bagi penjelasan. You kena bagi explanation. Tak ber, nanti kita tengok contoh soalan. No worries eh. Okay, so this is the first. Alright, okay second, what else can be uh, determined eh ataupun can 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 be identified from this successive IE apa guys? Apa lagi? Dah tahu number of valence electron, mestilah kita boleh tahu di manakah kumpulan dia kan ataupun kita boleh tahu element itu belongs to which group in the periodic table. Okay, so inilah dia guys, two things that can be identified, okay, from this successive IEs. Alright. Tengok contoh eh. Okay, tadi saya dah share soalan ni dengan you all. Uh, okay, mungkin siapa yang yang dah mungkin sempat tengok tu kan eh. Okay, so this is the first question yang kita nak bincang. Okay guys, katakanlah. You were given this successive IE untuk this element X. Inilah dia. Okay. Uh, dan tak tahu tau X ni apa tau. Jangan tanya saya, X ni apa? Saya ha? tak tahu, tak tahu. Kita kata sekarang, anggap kita tak tahu apa, -apa benda X ni. Okay, right. Okay. Nampak kan? Gansom boleh nampak dekat table eh. Okay, jadi sekarang ni, uh, we were given the first six ionization energies. Apa? Kita the first IE of X sampai 6 six IE of X. Okay guys, sikit uh, Suka juga saya nak highlightkan kat sini. Dia macam ni tau. Uh, untuk successive IE ni. Sebenarnya macam ni eh. Kita uh, sekiranya kalau dalam soalan. Kan dalam soalan. Dia dah mention tau. Dia dah mention uh, elemen itu ada berapa elektron for example. Uh, katakanlah contoh eh. Ha. Ni saya beri contoh. Let's say dalam soalan beritahu. X has 6 electrons. Uh, X atom has 6 electrons. Jadi kalau X atom has 6 electrons jadi kita tahulah maksudnya IE given to us here adalah kesemua IE untuk setiap elektron yang dikeluarkan from X. Ah tetapi kadang-kadang guys dalam soalan dia tak mention tau tentang elemen itu ada berapa elektron. So kalau dia tak mention berapa elektron you guys tak boleh buat conclusion X ada 6 elektron. Nampak tak? You guys tak boleh buat satu conclusion you kata okay X ada 6 elektron sahaja. No. Sebab apa? Mungkin yang dia bagi ini hanyalah untuk the first 6 electrons remove. Mungkin X yang ada 10 electrons. Mungkin X ada 15 electrons, 20 electrons. Jadi maksud dia, kita tak tahu. Melainkan kalau dalam soalan, dia dah bagi tahu. Okay, X ada this quantity of electrons. Ha, nampak tak? So dalam kes ni, kita tak tahu. Jadi maksudnya kita anggap apa? Tak semestinya okay, IE6 ni ataupun uh, sorry uh, 6IE ni guys adalah uh, mewakili tenaga yang diperlukan untuk nak remove the last electron. No. Mungkin dia ada elektron yang ketujuh, elektron yang kelapan, elektron yang kesembilan yang dikeluarkan kan. Uh, kecuali yang eh, macam saya beritahu tadi kecuali kalau dalam soalan dia dah already mentioned. Okay. This element has berapa elektron? Uh, jadi kita tahu. Sebab tu guys, kalau you guys tengok kan, bila saya tunjuk tadi, nampak tak? Ni guys. Kita cuma boleh identify apa? Daripada successive IE, kita cuma boleh tahu valence electron, like kita cuma boleh tahu group number ataupun elemen itu berada dalam which group. Tapi you guys perasan tak? Saya tak mention pasal period. Kan? Saya tak sebut pasal period kan? Sebab apa? Sebab daripada successive IE ni guys, kita tak boleh tentukan period. Melainkan. Ha, melainkan. Kalau dalam soalan dia dah bagi berapa total number of electrons yang elemen tu ada. Kan nampak tak? guys boleh, boleh boleh boleh, faham apa yang saya sampaikan ni eh. Okey, sebab tu kalau kita tengok tak ada dalam ni period tak termasuk. Ha, kecuali kalau diberitahu Okay, uh, et, uh, elements ataupun atom itu ada berapa elektron. Uh, and then, baru kita boleh tentukan period. Nampak eh? Uh, sebab itu dalam kes ni, okay you guys kena hati-hati. Okay, jadi sekarang ni kita anggap element X ni kita tak tahu. Mungkin X ni ada 6 ataupun mungkin X ni ada more than 6 elektron. Okay, sebab it is not mentioned in this question. Okay guys, seterusnya soalannya adalah X belongs to which group? explain. Ha, inilah dia yang penting ni kat sini. Jangan setakat you tahu X tu dekat mana, group mana, you guys kena tahu explain kenapa X belongs to the group. Okay guys, so macam mana kita nak buat ni? First thing first, what should we do? Kita kena look for apa guys? Kalau kita nak tahu X group mana, ingat, apa yang akan menentukan group guys? Group is determined by? Yes, group ditentukan oleh Valence electrons Jadi apa you punya task right now You guys kena tentukan dulu X ni ada berapa valence Kan? X ada berapa valence Ataupun since kita tahu Bila kita cerita tentang uh, Successive IE ni kan Saya dah beritahu kan Successive IE ni hanya untuk Main group element kan main group element. Jadi kalau valence electron dalam main group element bukankah valence sama dengan outer electrons. Jadi tugas you sekarang adalah tentukan dulu X ada berapa outer electrons. So daripada mana kita nak tahu? Daripada lah data untuk successive IE ni guys. Jadi kita kena buat apa? You guys kena look for apa? Sudden increase of IE berlaku dekat mana? Cuba tengok table. From which IE to which IE? You rasa berlakunya sudden increase oh, of ionization okay. energy. Yes, from fourth IE to the fifth IE kan nampak? Daripada 6.22 terus dia jump kepada 37.83. So itu menunjukkan apa? Menunjukkan the fifth electron is removed from inner shell. Nampak eh? Ataupun kita katakan kat sini daripada table. Okay, so from the from the uh, given successive IE, it is found that there is a sudden increase in ionization energy daripada mana? From fourth IE to the fifth IE. So apa maksud dia kat sini? Ha, maksud dia adalah ini menunjukkan apa? Ini menunjukkan the fifth electron is removed from the inner shell. Ataupun yang saya beritahu tadi, eh, kalau you guys nak sebut pasal inner shell, you guys boleh uh, write it down as the fifth electron is the inner electron. Dan kenapa? Okay, kenapa inner electron ni akan berlakunya sudden increase of IE because inner electrons are closer to the nucleus. So when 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 these inner electrons are closer to the nucleus, to remove this inner electron require greater energy. So that's why for the case of this uh, fifth electron, eh, uh, dia apa yang berlaku adalah much greater energy needed to remove this fifth electron, guys. Okay, fifth electron ni eh, bukan five electrons. Boleh sebut kalau kalau sebab saya pernah jumpa dia secara tulis. Kalau dia tulis uh, greater energy needed to remove five electrons, itu maksudnya lain. Itu maksud dia nak remove 5 elektron. Ini bukan remove lima elektron guys. Ini nak remove elektron yang kelima. Berbeza eh. 5 elektron dengan elektron kelima tak sama tau. Ha, jadi berhati-hati dengan perkataan. Eh? Words that you are using in your answers. Okay. So therefore kita nampak kat sini lah eh. Maksudnya sebab itulah berlakunya sudden increase of IE dekat fifth electron. Jadi apa maksud dia? Maksud dia the first four electrons remove ni, the first four ni adalah apa? Adalah outer electrons. And since element X adalah main group element, outer electron sama dengan valence electrons. So therefore X, we can say that X has four valence electrons and X belongs to group 14. Nampak tak? Ha, kenapa bukan group 4? Saya tanya, kenapa bukan group 4? Sebab ya, yes, yes, sebab group 4 adalah apa? Transition element. Jadi bukan group 4 eh. Ha, group 14 guys. Eh, group 14. Okay. And then uh, satu lagi, uh, saya tambah sikit pada soalan ni. Kadang-kadang eh, soalan mungkin akan tanya tau. Uh, dia akan macam tau soalan ni. Dia akan minta write the valence electron configuration of X. Uh, write the electron, sorry, write the valence electron configuration of X. Okay guys, sekarang kita tahu X ada empat valence electrons kan? Four valence electrons. Okay, so apa dia punya electron configuration untuk these four valence electrons? Siapa tahu? Ha, uh, macam kita nak tulis ni, empat valence electron ni, apa dia punya electron configuration dia? Guys. Kita nak tulis apa? Siapa tahu? 3s2 3p2. Okey. Ha, ha ada, ada yang kata 3s2 3p2. Okey. Saya nak tanya, mana dia tahu tiga ni? Macam mana you tahu tiga? Macam mana, you tahu, 3? Macam mana you tahu 3s2 3p2? Ah, ha, macam mana macam mana tahu 3 ni? Teka je <laughs> Teka. Okey. bahaya tau teka-teka ni. Ah. Dia macam ni, kan saya ingat tak saya bagi tahu apa tadi? Okey, kalau siapa yang jawab 3, 3s2, 3p3, maksudnya apa? 3 ni apa? 3 ni You dah merujuk kepada dia punya period. Kan, dia punya end dia. Kan period dia kan? Period. Sekarang ni kan saya dah bagi tahu. Kita tahu ke? X ini berada dalam third period? Tak. Yeah. Ah, tak tahu kan? Kita tak tahu. Sebab 6 elektron ini belum tentu ini adalah semua elektron di dalam okay, X. Mungkin ada lagi ni. Mungkin yang, yang ditunjukkan 6 ni adalah, adalah, the first six. Kan? Kita tak tahu. Mungkin X ada 20 elektron sekejap kan? Kita tak tahu. Jadi dalam kes ni guys, sekiranya so if we were not uh, given any other information tentang the number of electrons that the element has so kita tak boleh simply tentukan dia punya period tak boleh jadi macam nak jawab sekarang tahu tak n tu apa tak tahu kan so bila tak tahu kita kena buat apa dia bukan 3s2 3p2 then dia should be n s2 n p2 gunakan n ha <laughs> gunakan n sebab kita tak tahu we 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 do we, we cannot uh, simply tentukan period tak boleh. So that's why kita tulis NS2 NP2. Okay, inilah dia yang disebut sebagai valence okay, electron configuration. Uh, unless kalau kita tahulah kalau kita diberi dalam soalan kita tahu total elektron dia berapa tak ada masalah. Tapi since kita tak tahu, okay guys eh. So that's why kita akan tulis N itu. NS2, NP2. Okay. So, clear eh, everyone eh. Uh, sebab benda ni biasanya berlaku lah bila uh, especially ni lah you punya tugasan kan. Uh, mungkin, tak tahu kan, mungkin ada yang punya tugasan ada tanya pasal soalan ni. Uh, so, kalau ada, you kena hati-hatilah. Okay. Kalau dia minta, menuliskan dia punya valence electrons configuration. Okay. Kita teruskan. Right. Okay. So kita teruskan dengan soalan tutorial eh. Uh, kita pergi kepada tutorial 3.2. Question number 5. Okay guys, kita buat sama-sama lah eh. Kita buat sama-sama. Okay, dan you guys boleh sama-sama lah uh, contribute eh jawapan. Okay, so let's look at the question guys. Kita ada the table shows the successive IEs. Nampak? Successive IEs untuk 5 different elements. Kita ada J, K, L, M, N. Dan J, K, L, M dan N. Okay guys. Sebelum kita teruskan dengan soalan yang dekat bawah tu. Okay. Kita buat ni dulu. Uh, kita buat ulang kaji sikit lah. Apa yang you guys dah belajar malam ni eh. Okay. Kita akan analyze satu per satu eh. Kita analyze satu per satu. So apakah analisis yang kita nak buat. So firstly kita akan look for the number of valence electrons. And then guys kita akan tentukan dia punya group. Okay. So kita start dengan J. Okay. Siapa nak cuba? J ada berapa valence? Uh, how many valence electrons J has? 2. Ada 2, ada 3. <laughs> Nampak tak? Saya three. Dapatkan, three. kan? 3. Uh, kalau berlaku, uh, okay ada 3. Uh, Maksudnya ramai jawab 3 ni kan? Tapi tak apa. Uh, saya ulang balik sekali lagi eh. Kalau ada kemuskilan macam ni lah, you rasa ragu-ragu kan nak menentukan eh. Mana satu tak nampak ni kan? Okay. Jangan risau. Kira ratio. Guys, kira ratio. Insya Allah you kira ratio, biasanya akan dapat tahu jawapan dia. Kecuali kalau you salah kira lah. Ha, tapi kena hati-hati juga eh. Ha, jangan salah kira pula ratio tu eh. Okay. Jadi dekat sini, uh, kalau you guys kira ratio, you akan nampak uh, dekat mana? Ha, uh, dekat sini guys. Nampak? Daripada third IE ke fourth IE. Nampak tak? Daripada 3,600 terus dia jump ke 25K. So, di sinilah berlakunya sudden increase of IE kan? Jadi, apa maksud dia? Maksud dia, J ada berapa, ada berapa outer electrons? So, J has three outer electrons ataupun kita boleh katakan J has three valence electrons. Okay, so kalau J has three valence electrons, J group berapa? 30. Hmm, group 13. 13. Okay, J group 13. Ah, ha, cuma kita tak kita tak tahulah J ni apa eh. Ah, ha, sebab kita dia tak bagi tahu pun uh, elemen ni ada berapa elektron kan. Dia bagi untuk lima yang pertama je kot. Ah, ha, kita uh, jadi kita tak tahu berapa elektron yang dia ada kan. Okay, and then K. How about K? Four. Four. Apa yang four? Valence. Four valence electron. Ha, okay. so pula four valence electron. Tiba-tiba four apa yang four kan. Okay, ha, betul lah. Jadi K dekat sini, -sini nampak. Daripada 6,000, dia jump ke 38K. Nampak? So kita tahu lah. So K ada four valence electrons and K belongs to group. Group apa kalau 4 Baru tadi kita buat yang 4 kan? Ha, group 14. 14. Yes, betul. betul. Okay, how about L? EL, L L L L. Oh. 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 juga. Hmm, okay, betul. Ha, daripada 4000, nampak dia jump ke 16k kan? 4k jadi 16k kan? Maksud dekat sini lah berlakunya sudden increase of IE. Tapi pada folders yang masih lagi tak tak nampak kira ratio eh. Ha, kira ratio. Okay, betul. Jadi maksudnya K dan L mempunyai same number of valence electrons. Jadi kita boleh kata apa? Kita boleh kata K dan L ini both belong to group yang sama. Which is group 14. Maksudnya K dengan L adalah, adalah daripada group yang sama lah. Daripada apa ni, kumpulan 14 ni. Okay M. M, M, M. Hmm. One valence electron. One M. One. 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 M, M ni kita akan nampak ada sedikit macam rapat-rapat kan dia punya tu tak. Okay. Ha. Tapi kalau kira ratio ke? Ada, tak yang kira ratio? Saya kira tadi. Ha, dah kira dah. Jadi okay good cantik. So betul eh? One eh? Ha, yelah itulah dia. Ha, jadi maksudnya M has only one valence electron. So M is in group one. Okay and lastly guys how about N? Hmm. N pun sama juga. One. Three. Are you sure? Three. three. Eh, ada dua pilihan Three. jawapan. Empat. Siapa, okay. siapa, nak kira ratio? Betul eh? Three. Dah, dah check guna ratio. Betul? Three. Okay. Sama eh? Uh, semua kata three. Okay. So, so Rahman cakap three ni. Okay. Kalau tak pasti, jangan kongsi. Bukan. Tak pasti kira, kira ratio. Kan? Tak pasti kira ratio. Lepas tu baru kita tentukan lah. Jadi dalam kes ni nampak tak eh. N di sinilah dia punya berlakunya sudden increase. Okay betul kan? Bukan kalau daripada 1,450 ke 7,000 pun rendah eh, ratio dia. One. One. One juga. <laughs> okay. Nampak gayanya kita kena kira ratio lah ni. Tak apa guys. Ha, tak apa kita selesaikan dengan cara mengira lah. Tak apa kita kira sama-sama eh. Bagi bukti. Ha. Nantikan ada pula yang argue kan. Eh, betul ke kan? Betul ke tidak ni? Kita tengok eh. Yang first antara second dengan first kan. So kalau second dengan first. If we calculate the ratio. Okay. Dapat berapa? Kita akan dapat around 1.96. Kan 1.96. And then kalau second, sorry, third to second, 7730, sorry, 7730 divide by 1450, you guys akan dapat 5.33. Uh, see, 5.33. And then kalau fourth to the third, okay, 10,500 divide by 7730, you guys akan dapat 1.36. Hmm. And then kalau 13,600 divide by 10,500, you guys dapat 1.3. 1.3. So, kat mana guys? Kat mana? 2.3. Ah. Ha, ah, nampak dekat sini yang berlakunya sudden increase. So, saya kata kalau tak pasti kita kira ratio, baru kita nampak kan. Jadi, untuk N, kita tahu N ada berapa valence? N oh. ada dua, valence electron. So N berada dalam group 2. Okay. So dengan lain eh, cara yang paling selamat kalau tak yakin, eh, kira ratio guys. Okay. Ha, play safe lah kan. Ha, kalau tak nanti kita salah tengok kan susah pula kan. Eh. So kita kira ratio lah. Okay guys. Jadi itulah dia kita dah tentukan setiap elemen itu dia punya valence electrons dia kita dah tentukan dia punya group masing-masing okey and then baru kita jawab soalan dia eh okey apa soalan yang pertama okey what is meant by the first and second ie saya rasa ni saya tak perlu lagi lah nak nak ceritakan so saya rasa by now semua orang dah tahu lah kan so untuk definition so kalau you guys masih tak clear nanti boleh tengok balik eh apakah definition of first ie dan apakah definition of second ie dan katakan kalau dalam Assignment you all ke eh Ada soalan macam ni Definition of First ataupun second IE You guys jangan setakat Bagi definition It's better You bagi juga Contoh equation ha, Contoh equation Yang menunjukkan uh, Macam mana first IE tu uh, Macam mana second IE tu Okay tak apa Kalau masih tak clear Nanti boleh tengok balik You punya notes eh Notes untuk uh, Definition of first IE Definition untuk Second IE Okay guys ni saya tak bincang lah Untuk malam ni eh Kita terus pergi pada Soalan yang kedua Determine the element that forms a stable plus one ion Okay Jadi sekarang kita tahu kan Kalau suatu element itu nak membentuk ion plus one Dia kena ada berapa valence Guys Berapa valence electron Satu kan Dia kena ada one valence electron Jadi tadi kan awal-awal kita dah buat So which element yang ada one valence electron Uh, which element tadi? One valence electron. M. Uh, M ni? M. See? M has one valence electron. So therefore, jawapan dia apa? Jawapan dia adalah M. Okay. Maksudnya M, kalau jadi ion, dia akan jadi M plus. Okay. Maksudnya M plus. M plus. Dia punya charge dia. Plus one. Right. So itu untuk B. Seterusnya guys. C. C. Choose two elements which belong to the same group. Tadi kita buat tadi. Cuba tengok balik. Mana dua element group yang sama. K and L. Yes, K, L. K, L. Kuala Lumpur kan. Ada orang K, L sini. <laughs> okay. So, K, L. Yes. K dan L. Okay. Kenapa? Ah, ha, reason dia. Why? Okay. Why? Walaupun soalan tak minta, tapi saya jadi tanya je. Kenapa you kata K dan L belong to the same group? Ingat group, ingat apa? Valence good. Maksudnya kita tahu sekarang ni, why both of these, yes, K and L, kenapa same group? Because both of these having the same number of valence electrons, which is, berapa? Berapa valence K dengan L? Hmm. Four. Four. Four, valence. Electrons. Okay, good. Alright, seterusnya. C2 eh. Explain the difference. Ha? Oh. Huh? <laughs> Apa yang 4? Apa yang 4 ni? Tiba-tiba 4. Okay, explain the difference in the first IE values for the two elements. Okay, maksud soalan ni, antara K dengan L ni, siapa, uh, kenapa, kenapa K mempunyai higher first IE? Kenapa L mempunyai lower first IE guys? Ingat lagi tak? Ingat lagi tak? Kalau kita masa kita bincang yang lepas kan, kalau kita meneruni kumpulan what happened to first IE? Okay. kenapa decrease? decrease? Kenapa decrease? Atomic. Ah, oh. ha. atomic apa? Cepat, tak habis tu tergantung atomic Ah, atomic, atomic. Size. Ah, atomic size. Atomic size ni apa? Atomic size. Atomic size apa? Yes. yes. Betul kan? Kalau kita ingat kalau kita move down a group ingat lagi tak? Move down a group kita tahu size akan besar. Makin besar. Ataupun atomic size lah. Ataupun atomic radii. Jadi bila atomic size increases what happen to the distance between the nucleus and the outermost electrons? Yeah. Buka bukan distance, distance. bukan attraction saya sebut distance jarak makin jauh kan ataupun uh, uh, the distance between uh, the nucleus and the outer electrons are further apart makin makin jauh makin jauh so bila makin jauh uh, barulah juga masukkan pasal attraction tu so apa berlaku dia punya nucleus dengan outermost electron itu dia punya attraction adalah weaker so bila weaker maksudnya to remove an electron From weaker attraction ini... Memerlukan less energy. Kan? Memerlukan less energy. So that's why dia punya first IE. As we move down a group... That's why berlakunya... Decreasing in first IE. Maksudnya first IE jadi makin rendah. Okay. So kalau kita tengok... The, uh, itu dah secara umum lah. Kalau kita cerita secara umum eh. Secara general. Tapi when it comes to these two elements... K dengan L... Guys... You rasa antara K dengan L ni siapa yang di atas kumpulan? Is it K or is it L? K. Kenapa you kata K? Sebab ionization energy dia lagi tinggi. Ya. Sebab K nampak tak first IE dia higher than L. So ini menunjukkan apa? In the group, K is located above L. Kan K dekat atas, L dekat bawah. Maksudnya apa? L Is bigger than K in size, in atomic size, in, a term, of, in term of atomic size. Jadi, since L is bigger than K, so that's why to remove the first electron in L requires less energy compared to removal of uh, the first electron from K. Sebab tu, jadi kita tengok L mempunyai lower first IE berbanding dengan K, and that's the reason, guys. Maksudnya, you guys kena Relate dengan atomic size So itulah apa yang berlaku eh Kalau kita move down a group Okay Alright seterusnya kita tengok pula The next question Determine the group for element J So J tadi berapa valence? Ni kan? kan? Ha, Jadi kalau J ada 3 valence electron J adalah group 13 13. Ya, 13 13 13 13 13 ok grup 13 alright so seterusnya ok last question of the day ha, soalan terakhir ni eh, sebelum kita tamatkan sesi kita malam ni ok uh, sekarang kita balik semula ke soalan nombor 4 pula ha, kalau anda sepahasan soalan nombor 4 ada satu lagi soalan yang saya tak sentuh Soalan 4B. Ha, 4B tu saya, saya memang saya saja simpan untuk bila kita sampai pada topik ni lah. Okay. So sekarang saya tengok balik soalan 4 eh. Question 4. Question number 4B. Okay. Sketch the ionization energies versus the number of electrons of carbon atom. Explain the trend shown in the graph. Ha, maksudnya you guys kena sketch satu graph tau. Okay, ingat guys, kalau soalan kata sketch, sketch eh. So sketch ini dia tak tak perlu guna graph paper. Okay, no need for you guys to use graph paper. Tapi kalau dia kata plot, ah uh, plot a graph, ah uh, plot mesti akan gunakan kertas graf. Buat ni sketch saja. Sketch ni lah just lakaran saja sebab kita tak ada data tau. Unless kalau dia bagi data, dia dah, dia dah bagi data IE tu kan. So kita boleh lah Uh, plot graf Okay uh, Tapi ni you guys you Just sketch saja. Maksudnya, maksudnya you guys tak perlu pun Guna kertas graf You just jawab atas kertas Jawapan you pun boleh Okay Cuma uh, Cuma Saya galakkan lah Kalau you buat atas kertas graf You punya sketch tu Nampak lebih cantik lah Okay uh, Terpulang lah Terpulang ni optional kan kalau kalau let's say dekat rumah tu ada kertas graf ha, guna je kertas graf kalau tak ada tak apa tak perlu pula kan lagi nak pergi kedai 7E pergi cari kertas graf tak perlu dah ya okey pakai je graf kertas apa yang you ada tu okey sketch je okey right eh kita tengok eh macam mana nak buat okey dia dah bagi clue dia kat sini guys carbon atom ha carbon carbon eh carbon atom carbon atom okey guys carbon atom z dia berapa Carbon atom. Come on. C. Carbon. 8. 8? <laughs> C. Sure. C. Ha, Kejut saya sebut 8. 6 bukan 8. 8 itu adalah uh, nitrogen. Okay. Uh, sorry, oxygen. Oxygen 8. So, carbon 6. eh, ha, Dia punya Z dia 6. Ha, tadi Siapa sebut 8 tu tengok balik. Ha, kita salah tengok tu. Okay. So, carbon Z is 6. Jadi, menunjukkan apa? Carbon ada berapa elektron? Carbon atom? Kalau proton dia 6, berapa elektron dia? Six. 6 lah kan? Yes. Dia ada 6 elektron. Nampak tak guys? Ha, ini kita tahu. Kita dah tahu uh, carbon ada 6 ha, ada 6 elektron. So maksudnya kalau kita buat successive IE tu, so dia akan menunjukkan untuk kesemua elektron of carbon. Okay. Right. And then kalau kita tuliskan dia punya electron configuration apa? Kalau 6. Ha, ni saya tak langsung kita ulang kaji balik electron configuration. 1s2, 2s2, okay. 2p2. Yes, correct. Right, eh, 1s2, 2s2, 2p2. So ini adalah spdf notation. So kalau you guys nak nak further lagi bolehlah buat you guys uh, lukiskan dia punya orbital diagram. So kalau kita lukis orbital diagram dia yeah. okey 1s2 and then 2s2 ah ha, ni hati-hati eh 2p2 Kena ikut aturan apa ni guys? Degenerate orbital? Hans rule. Uh, Hans rule. Okay. Uh, bagus. Ada yang masih ingat lagi eh. Hans rule. Jadi maksudnya kita kena isi yang parallel dulu. Jangan pula you buat satu orbital you buat dua-dua arrow atas bawah, bawah Tak boleh eh. Kita isi yang parallel dulu. Okay. So inilah dia. Dia punya orbital diagram. Okay guys. Seterusnya okay kita nak mula uh, sketch graph eh. Okay. Jadi sekarang kita tahu karbon ada 6 elektron. Di mana 6 elektron ini 2 dalam 2P, 2 dalam 2S, 1 dalam 2, s 2 lagi dalam 1S. Okay guys, sekarang kita tahu untuk karbon nak buang the first electron, dia akan buang daripada mana? 2P. Yes, so kalau kita tengok kat sini eh. Okay, katakanlah ini electron configuration of carbon. Okay, katakanlah sebelah 1S tu adalah nucleus guys. So ini nucleus. Yang warna merah ni nukleus. Okay, kita kan kita tahu kan. The first electron remove daripada mana? The first electron remove daripada 2p. The first electron remove from 2p. Okay. Itu apa berlaku lah. Maksudnya the first electron is remove from 2p subshell. Dan kita tahu 2p ni apa? 2p ni masih lagi dalam outer shell. Okay, outer shell. Okay, ni saya saja bagi eh. Walaupun dalam soalan ni tak bagi benda ni. Ini saya saja bagi untuk panduan you all lah. Maksudnya inilah dia guys, nilai untuk first IE bagi carbon. Tapi dalam soalan tak perlu tau. Ni saya just bagi untuk your uh, information sajalah. Eh, kalau, you, kalau you guys nak tahu. Uh, inilah dia. Nilai first IE untuk carbon. Okay. And then second daripada mana? Second dari still daripada 2P juga kan? Ha, second pun masih lagi dibuang daripada 2p. So meaning that the second electron is removed from 2p subshell. Okay. Kita tengok eh berapa nilai dia. Nampak tak? 2.35 kali 10 kuasa 3. Apa you guys nampak kat sini? Kalau in terms of dia punya values. Berlaku apa? Berlaku apa guys? Okay. Ha, berlaku peningkatan kan? Tetapi adakah berlaku sudden increase? Tak. No. Ha, kan? Sebab apa? Sebab the first two electrons ini masih lagi dikeluarkan daripada shell yang sama. Ataupun lebih tepat daripada orbital yang sama. Dua-dua ni dari masih lagi daripada orbital 2P. Sebab tu berlaku peningkatan yang tidak mendadak. Okay. Dan you guys tahu kan kenapa makin bertambah? Ha, makin bertambah tu sebab bila satu elektron dah keluar, karbon dah tinggal lima elektron. So, bila karbon dah tinggal 5 elektron, of course nucleus akan tarik the remaining 5 elektron tu dengan kuat. Sebab tu second itu akan lebih tinggi daripada the first. Sebab elektron dah makin susut tau. Elektron dah makin kurang dia punya bilangan. Dia dah buang satu makin rapat. Buang satu makin rapat. Buang satu makin rapat. Dia jenis tu tau. Sebab tu dia punya IE makin naik, makin naik, makin naik. Cuma selagi mana elektron itu masih berada di dalam shell yang sama, tidak berlaku sudden increase of IE. Okey, bukti ni kita tengok eh, the third electron daripada mana? Daripada 2s. Third electron remove from uh, 2s and since 2s juga masih lagi dalam outer shell, sebab itu kalau kita tengok dia punya IE pun dia naik sikit je. Beza dia tak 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 tinggi dengan sebelum ni. Begitu juga dengan the fourth electron guys. Nampak tadi ni the third electron. And then the fourth electron is removed daripada mana? Daripada masih lagi from 2s. Nampak tak? So the fourth electron is still removed from 2s subshell ataupun 2s orbital. Dan kalau you guys tengok dia punya nilai daripada 4.6, dia dah naik ke 6.22. Maksudnya still berlaku kenaikan tetapi kenaikan itu bukanlah kenaikan yang kita katakan mendadak ataupun sudden increase of IE. Okey. Dah habis dah sekarang ni kan? Dalam outer shell dah tak ada elektron lagi dah kan? Dia dah buang part, semua dah habis. Maksudnya outer shell dah kosong sekarang. Maksudnya apa? Elektron yang kelima dah mula ambil daripada mana? Elektron yang kelima daripada 1s. Dan 1s ni dekat mana guys? 1s ini adalah inner shell. Apa tak? Maksudnya the fifth electron dah mula dikeluarkan daripada inner shell. Daripada inner shell. Okay. Dalam this case, the fifth electron is removed from 1s. And guys, perhatikan eh, apa berlaku eh, guys tengok eh. Dia punya nilai untuk fifth IE, kalau fourth tadi, 6.22, but when it comes to the fifth IE guys, hmm, nampak tu? 37.83. Time standard power of 3 sebelum ni just 6.22 je. Nampak berlaku apa kat sini? Ha, ni dikatakan mulanya berlaku sudden increase of IE. Kenapa? Sebab elektron yang kelima ni dah mula dikeluarkan daripada inner shell. Ha, sebab tu berlakunya sudden increase. Okay. And then the last electron. Elektron yang terakhir daripada mana? Daripada 1S juga kan daripada 1s yang sama juga tetapi memandangkan dia ada elektron yang terakhir okey of course dia punya apa ni ie akan lebih tinggi lah daripada elektron yang sebelum ini kan so dalam kes ini when the last electron to be removed ataupun the sixth electron is removed from same sub, 1s subshell juga kita akan dapati inilah dia guys dia punya 6 ie dan dia tak berlaku apa-apa secara increase sebab dia masih lagi dalam orbital yang sama eh shell yang sama. Jadi apa kita nampak dekat sini guys? Kita nampak berlakunya sudden increase dekat mana? Fifth, sorry, fourth to fifth kan? Jadi ini menunjukkan apa? Menunjukkan the first four electrons ini yang dikeluarkan ni adalah outer electrons. Betul tak? Inilah dia 2s2 2p2. Kan? Maksudnya the first four electrons adalah elektron yang dikeluarkan daripada shell yang paling luar. Kan? And then barulah 1s dia dah mula ambil daripada yang sebelah dalam. Okay? Ha, jadi inilah dia ini cerita apa yang berlaku lah eh, dalam karbon ini. Apabila dia buang elektron kan? Okay, sekarang macam mana kita nak convert apa yang kita bincang ini kepada bentuk graf tadi. Ha, sebab soalan minta you buat graf kan? Okay. Kita tengok eh, macam mana kita jadikan dia graf. Okay, macam ni guys. Okay, bila you nak plot ataupun you nak sketch graph, guys, firstly, pastikan ada title of the graph. Ni, tajuk graph ni. Jangan lupa tulis. Okay, graph apa? Ha, dalam kes ni, kita nak kita nak sketch graph of ionization energies, i.e. versus the number of electrons of carbon atom. Okay, mungkin ada yang masih tak clear maksud the number of electron of carbon atom ni apa tau maksud dia elektron yang ke berapa dikeluarkan daripada carbon atom the first electron the second electron the third electron sampailah elektron ke berapa six electron ha daripada first until the sixth electron remove okey guys eh ha dia jangan lupa tau title kena ada every time you plot ke you sketch graph ke kena ada tajuk dia tajuk apa graph itu Okay. And then, baru kita uh, lukiskan the two axis. So, apakah dua paksi itu? So, kita ada paksi Y represents IE in kilojoules per mole. Okay. And then, X axis represents the number of electrons of carbon atoms removed. Nah, saya beritahu tadi lah, ada berapa semua? 6 eh. Ha, ada 6. Maksud 1, 2, 3, 4, 5, 6 ni 1 ni represent Elektron pertama, dua elektron yang kedua, the third, the fourth, the fifth, the sixth elektron remove. Okay guys eh, alright. Okay, sediakan ini dulu lah. Ha, cuma ini saya buat dalam bentuk grid macam ni supaya senang juga nak nampak eh. Ha, tapi sebenarnya kalau you guys tak gunakan graph paper pun tak ada masalah sebenarnya. Eh. Okay, seterusnya so, apa kita akan buat, guys kita tahu. Sekarang ni kita akan start dengan the first electron remove. Of course. The first electron remove adalah elektron yang paling luar kan, yang paling luar sekali. So mestilah dia punya apa? Dia punya first IE mestilah paling rendah. Jadi untuk the first electron ni guys, you buat je mana-mana titik tapi you letak titik itu dia punya nilai IE dia the lowest. Kenapa? Because first IE is always the lowest value. Kan second, third, and fourth and seterusnya tu yang tinggi kan. Jadi first is always the lowest. Jadi you tengok dekat sini untuk the first electron. Okay guys eh. Right. You buat satu titik. So ini akan represent first IE. Dan kalau you tarik ke paksi Y ni nilai kat sini lah. Sebab kita tak tahu nilai dia apa. Cuma tadi tu contoh saya saja bagi pada you all. Tapi sebenarnya you tak perlu pun letakkan nilai itu. Okay. So ini mewakili first IE guys. Okay, next. Apa berlaku? Ini the first electron kan? How about the second electron remove? Of course, bila satu elektron dah dikeluarkan, apa jadi? Guys, nampak tak? As one electron is removed, apa berlaku? The remaining electron. So, dalam kes ni berapa remaining electron? Bila satu dikeluarkan? Lima kan? Lima yang tinggal kan? So, these five remaining electrons akan felt stronger attraction towards the nucleus. Maksudnya, 6 Buang satu, dah buang, buang kan? Tinggal lima. Jadi lima yang tinggal ni akan ditarik kuat oleh nukleus. So that's why the removal of the next electron akan requires more and more and more energy. Jadi macam mana kita nak terjemahkan benda ni kepada graf tadi? Okay, kita buat macam ni guys. Okay, tadi ni elektron yang pertama kan? Dikeluarkan. Okay, untuk elektron kedua, of course, second IE you guys kena buat lah dia lagi di tinggi daripada first. Okay, katakanlah you ambil je mana-mana titik. Okay, mana-mana mana point. Okay, saya buat, saya buat kat sini eh. Ha, saya letak kat sini. Ha, ini mewakili apa? Ini mewakili second AI. Nampak? 6, buang 2. Tinggal 4. Sebab so, tinggal 4, of course attraction jadi makin kuat kan? Sebab proton 6. Tarik 4 elektron. So of course attraction makin kuat. So that's why nak remove the third electron mestilah tenaga lebih tinggi daripada second daripada first. Okey, tetapi memandangkan yang ketiga ni masih lagi dalam shell yang sama, sebab tu guys kalau kita tengok elektron yang ketiga, elektron yang keempat, apa yang guys nampak? Berlaku peningkatan IE. Ini tak dinafikan, berlaku peningkatan IE. Tetapi dia punya increasing of IE adalah smooth. Nampak tak? Sebab dia masih lagi dalam apa? Guys, kenapa empat yang pertama ni, kenapa dia punya kenaikan ni lancar je? Why? Because orbit yang sama. Yes, Tulus. Uh, shell. Ah, ha, shell yang sama. Because the first four electrons guys are removed from outer shell. Masih lagi dalam shell yang paling luar. Sebab tu kenaikan dia kita tak nampak berlaku any sudden increase. Okay. So clear everyone eh. Dan kalau kita sambung these four dots ni. You guys akan dapat satu macam garis lurus lah. Macam tu. Okay. Alright. And then. Ha -ha, seterusnya. Cerita untuk elektron yang kelima. Kan tadi saya dah tunjukkan kan apa berlaku pada elektron yang kelima. Okay. When it comes to the fifth electron guys to be removed. Tengok apa berlaku. There is a sudden increase of IE. Nampak? Ini untuk elektron yang kelima, berlakunya sudden increase of IE. Sebab kita tahu elektron kelima ni dah mula dikeluarkan daripada 1S. Kan? Dan 1S tu apa? 1S itu adalah dalam inner shell. So macam mana kita nak tunjukkan? Kan yeah, sudden increase ni kan? Okay, apa you guys buat? Carilah mana-mana nilai IE yang sangat beza sangat jauh. Katakanlah dalam kes ni saya letak dekat this point. Kat sini. supaya nampak berlaku apa kat sini. See, katalah inilah fifth IE guys. See, berlakunya daripada fourth IE pergi pada fifth IE. See, berlakunya sudden jump ataupun sudden increase of ionization energy daripada mana? Daripada fourth IE to the fifth IE. Okay. Alright. Seterusnya, kalau you guys tengok dekat sini, ini menunjukkan apa? So ini menunjukkan eh, this indicates that the great, uh, sorry, this indicates that great greater energy needed to remove the fifth electron which is located in the inner shell. Sebab apa? Sebab elektron dalam inner shell ini adalah closer to the nucleus. Okay, ini elektron yang kelima. How about the sixth electron ataupun the last electron? Masih lagi dalam apa guys? Masih lagi dalam 1s. Jadi masuk elektron yang ke-6. Dia akan lebih tinggi daripada elektron yang ke-5 in terms of dia punya ionization energy tetapi uh, dia punya perbezaan tu tak besar lah sebab masih lagi dalam shell yang sama. See? Masih lagi dalam 1s. So ini adalah 6ie. Dan kalau you guys join the dots like this so inilah dia guys graf kita. Okay? Jadi apa you guys nampak kat sini? Nampak tak? Kalau kita perasan kan, dia macam ni tau. Kalau kita plot graf, eh, kalau kita plot graf ni ataupun kalau kita sketch graf ni, kalau kita perasan setiap kali berlaku sudden increase, dia akan melibatkan apa? Dia akan melibatkan peralihan shell. Okey, kalau kita tengok eh, kalau daripada this graph akan ada berapa shell? Ada berapa shell dekat sini? Ha ada berapa shell kalau you guys tengok pada graph ni? So, ada dua shell. Nampak ini satu shell, ini satu shell. Kan? Kita tahu ini adalah elektron yang terakhir kan? So of course ini adalah n1. So kalau ini n1, yang bawah ni n2. Jadi sekarang kita tahu dalam n1 ada apa? Ada 1s. So dalam 1s ni ada berapa elektron ni? 1, 2. So 1s2. So ini n2 kan? N2, kita tahu N2 ada 2S, ada 2P. Dan ada berapa elektron kat sini? Ada 4. So kalau ada 4, macam mana 4 elektron are distributed dalam N2? So kita dapat 2S2, 2P2. Nampak tak? Sebab so, apa saya cerita benda ni? Kadang-kadang, kadang-kadang, ni kadang-kadang, ada soalan, dia bagi pada you graph. Dia, akan, dia, dan dia akan minta you interpret information from this graph. Ha, you bukan sekat kena tahu nak sketch graph, you juga kena tahu nak baca graph. Ha, uh, okay, cuma dalam soalan ni tak bagilah, dia bagi you kena sketch kan. Ha, uh, mungkin ada soalan lain, you guys kena uh, dapatkan maklumat daripada the given uh, plotted graph tu. Okay guys eh. Alright, sikit lagi sebelum kita tamatkan lesson ni. Okay, so apa conclusion ni kat sini? So daripada this graph kita tahu apa? Yang pertama kita tahu carbon has four valence electrons. Jadi macam mana kita tahu? Inilah dia. Kan? The first four ini adalah outer electrons. Dalam this case, outer electrons dia sama dengan valence electrons. So that's why carbon has four valence electrons and therefore guys, carbon belongs to which group? Group 14. Okay? Uh, so carbon berada dalam grup 14. Okay guys eh. Jadi itulah dia jawapan untuk this question eh. Question. Okay jadi kalau kita tengok balik. Kita dah cover atomic size. Settle. Okay trends in ionic radii. Settle juga. <laughs> Isoelectronic series ini pun dah selesai. Trends in ionization energy pun dah selesai. Sampai ada tiga parts kan. 3 parts kita bincang pasal IE ni. Ha, sebab dia memang agak panjang. Okay. In the next lesson guys, kita ada lagi dua eh. Kita nak tengok adalah trends in electronegativity ataupun EN. Uh, kalau IE, ionization energy kan. Ha, uh, ini EN, eh, electronegativity. And lastly guys, kita akan tengok juga tentang acid base character of oxides. And these two, insyaAllah kita akan discuss dalam kita punya next Uh, tutorial nanti. see you guys in the next lesson. Okay guys, itu saja eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See ya in the next lesson. Bye. Mm -hmm. Thank you, Thank you sir. sir. Thank you, sir. Come, come, well. Thank How you, lagi. sir. Apa lagi?